Affirmative Action Movement. Nah, New Affirmative Action Movement ataupun gabungan afirmatif baru yang merupakan satu badan khas ditubuhkan untuk memperkasa ekonomi belia. Yang amat berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan mungkin kita akan mencapai tahap negara berpendapatan tinggi sebelum 2020, dan golongan belia sekiranya pendapatan mereka tidak mencecah lebih daripada 3,000, maka mereka akan menjadi tidak relevan kepada negara ini. NAM merupakan satu usaha murni yang mampu meningkat status ekonomi masyarakat India Malaysia. Ibu pejabat Yayasan NAM merupakan nadi penggerak utama dan dijangka akan mengubah nasib masyarakat India Malaysia. Misi Yayasan NAM diteruskan dengan pembukaan cawangan NAM di peringkat negeri. Sebanyak 9 buah cawangan telah dibuka di 9 buah negeri setakat ini. Sambutan menggalakkan yang diterima oleh Yayasan NAM daripada belia-belia di seluruh Malaysia akan dikoordinasikan dengan penuh komitmen oleh Ibu Pejabat Urusan NAM di peringkat negeri. Struktur organisasi di peringkat negeri akan terdiri daripada orang-orang yang berpengalaman, dijangka akan dapat mengendalikan permintaan dan cita-cita ahli-ahli NAM yang ingin berjaya berlandaskan hala tuju dan aspirasi Yayasan NAM. Pihak NAM menyewa tanah daripada kerajaan-kerajaan negeri, hampir 6 atau 7 negeri di bawah Kerajaan Barisan Nasional, dan kemudian tanah-tanah yang diperolehi melalui kerajaan negeri akan diedarkan kepada golongan belia yang menyertai program ini. Beberapa siri pertemuan telah dibuat oleh Yang Berhormat Dato' M. Saravanan dengan ketua menteri dan menteri-menteri besar dari negeri-negeri seperti Melaka, Perak, Negeri Sembilan dan Kedah. Kunjungan untuk menerangkan hala tuju serta aspirasi Yayasan NAM ini telah diterima baik oleh pemimpin-pemimpin di peringkat negeri yang sentiasa memberikan keutamaan terhadap kesejahteraan rakyat. Pertanian moden merupakan sasaran utama Yayasan NAM. Selepas kajian terperinci, Yayasan NAM telah mengenal pasti tanaman cili merah, pisang dan bunga melur sebagai tanaman berpotensi yang mempunyai permintaan tinggi di pasaran tempatan maupun luar negara. Cadangan tanaman-tanaman ini untuk diusahakan secara komersial dijangka akan membantu lebih 100,000 belia India Malaysia dalam jangka masa 5 tahun akan datang. NAM telah memulakan program percubaan ataupun pilot projek di seluruh negara, walaupun di peringkat awal saya merancang untuk 1 hektar di setiap negeri, tetapi dengan sambutan yang cukup luar biasa, hari ini kita memulakan 70 pilot projek di seluruh negara, di mana 70 kawasan telah dikenal pasti dengan nilai tanah sebanyak 70 hektar, dan seterusnya memberi latihan kemahiran dalam bidang pertanian dan bantuan kewangan melalui tekun, dan akhirnya NAM melalui agensi membeli balik hasil keluaran mereka. Maka golongan belia yang berminat bolehlah melawat kawasan-kawasan yang dikenal pasti sebagai kawasan percubaan untuk memahami program pertanian ini lebih mendalam. Selain itu, Yayasan NAM turut akan menumpukan perhatian terhadap usaha melahirkan ahli-ahli NAM sebagai tenaga kerja mahir melalui latihan-latihan yang akan diberikan oleh pakar-pakar dalam industri-industri seperti minyak dan gas, teknologi mekanikal, otomotif dan marin. Untuk memastikan pelaksanaan program-program NAM dapat dijalankan mengikut tadbir urus yang baik dan mengikut skop-skop yang telah digariskan oleh pihak kerajaan, majlis menandatangani Memorandum Persefahaman dan Ikrar Integriti Korporat di antara Kementerian Belia dan Sukan, Yayasan NAM dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM telah dibuat. Walaupun sasaran untuk 5 tahun yang akan datang ini adalah seramai 100,000 orang, tetapi bagi tahun ini kita fokus kepada 5,000 orang dahulu. Setakat hari ini, lebih kurang 27,000 orang telah
berdaftar dengan Persatuan 6 dan Persatuan Belia 6, di mana ini merupakan satu sambutan yang cukup luar biasa. Matlamat Yayasan 6 yang diasaskan oleh Yang Berhormat Dato' M. Saravanan merupakan satu idea bernas seorang pemimpin tulen. Keprihatinan Perdana Menteri kita terhadap kebajikan masyarakat India Malaysia telah menjana pemikiran sehingga lahirnya Yayasan 6, idea yang akan diusahakan secara berterusan di bawah pimpinan beliau akan pasti memperkasakan ekonomi masyarakat belia India Malaysia apabila Malaysia mencapai taraf negara berpendapatan tinggi. Saya yakin dengan adanya program-program yang cukup teratur dan bantuan dan sokongan daripada kerajaan, khususnya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita sendiri dan juga Menteri Belia dan Sukan, saya percaya NAM akan mencapai sasaran kita lebih awal daripada apa yang ditetapkan, iaitu 5 tahun.